Wallahi good demand. गरम-गरम जलेबी है ना ओ लेके आबा ठीक बा ओ खाए के पड़ी आहा ओ ओ पकोड़ा तंग पकोड़ा भी लेके आबा हां ठीक ठीक मीठो लगा साहब 100 रुपए को पकोड़ा ले रिकॉर्ड ना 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 100 की ना जस्ट दो चार जुरी देल दिया सर Ana, dua malu ni siapa? Tukar yogi. Kau dah mana? Dah misa. Wah, dah misa. Tidak kira. Ia pakar asal. Pakar lelasan. Okay. Oleh kami semua gabung kali mana, kami homestay number one. Krishna Chaudhary dai ko homestay masuk. Tapi yo tahun ini hal kerja khusus sama lagi. Kyo kurasa ini mau masuk sebagai tahun ini. Yo gadi dekat tahun ini. Yo gadi macam ni dekat semua yang itu. Yo gypsy yang itu. Awak eksim mah tahun ini. Kau kah siapa? Ah, ah. Yo gadi. Masa ini kami gin masa ini. Eh gadi mah kami shooting kali tu. Chaudhary gadi dekat. Masuk. Lagi kau kali ko masuk baki masuk ni. Kami baki mah aku bela sih. Ia semua punya awak punya kerja tu biasa kaya sah. Kini awak ni din gin gin ke. Semua leman perayaan bahasa. Tharu kita mah entah entah ni. Sistem ramu scene mana sih. Pandin bahaya. So kami tiap awak pergi esok gomna jam. Awalnya kerja jam mana sah. Betul betul dia hamil sahun. Badal sih unsur masuk. Unsur lah unsur. Badal kimi le. Ani amu suri thagar unsur. Amu orang baki toli dua ita gadi sih awat sih. So tetin jalki ada. Mana sih amu drive pun unsur. Rah, kami ini tahun awal ni tu mahu susu tu balai. Abang Krishna dah kata orang tu balau tu baru. Krishna, awak no? X ke naya dah time. X. Krishna, ya siapa bandar? Abang Krishna, saudar dah orang tu. Amala ekdom heli buat ni dah. Pagi lepas ni tu kita buat ni, jadi heli buat macam tu. Kau tadi kos tu lagi. Amala kita. Ekdom ni. Yo, gambar heli ni yang ada tu. Dina gini gini bandar git sayi. Di kos tu. Dina gini gini bandar sayi git sayi. Shooting garden boleh, jis pasi, itu deh, je floor orang tu yang ada, yo kira pol sali shooting garden baku sport bani, tu perih, amra tu yang visitor orang baku sah, ini, terus tu amra gawat valley dekik tu yang sign baku cycle selfie ni lah, jis pasi yang kat tu perih jen scene orang tu baku sah, tu scene macam orang le selfie kitni, jis pasi yang ada tu, jis tegit macam ini, afno tu TikTok banau ni. लगाये देरे गेस्ट और सही पल साले शूटिंग वाले को स्पोर्ट बने रहा हूँ उनसे एकदम थैंक यू मौसो आज भी मिलते हैं घुमाऊँ ना हम थैंक यू सर साइकिल बात हम आऊँ तो साइकिल यो नेपाल जन्नत चीज़ बन गए अब चेंज आ गया सर गावर गाली की साइकिल साइकिल हाँ और उसे क्या फोपेज है बस दूध ये वाला जेंस जेंस ये लेडीज वही जेंस वाले ये लोग यूज़ करते हैं ना करते हैं ना मतलब फोटो शूट करते हैं ओह एनएलसी खराब नहीं है एनएलसी लेके दे अब तुम ले सुनी कौन सा हो रहा है गावर बैली कौन सा लाजुरी
Take care, stay safe, stay healthy. Thank you. Okay.